Hypnotize. Jadi apa kita buat ni? Memang betul. Okay, kita masuk je dalam ni. Kita reda saja. Alright. Ah! Kita masuk penjara, guys. Selamat datang ke dalam channel Orangnya 99. Dan hari ni Orangnya akan main game Superhero Obi. Sebenarnya dah lama sangat Orangnya tak main Obi. Jadi ada game Obi baru yang Orangnya jumpa ni. Jom kita cuba. Dia ada tulis tu, pre-game story. Oh no, alamak, tidak. Dr. Evil has stolen Captain Block's power. Dr. Evil, Dr. Jahat tu telah pun mencuri kuasa Captain Block. Dan accidentally, dia bagi kuasa Captain Block tu kat kita. You have to help Captain Block get his power back. Jadi kita kena tolong kuasa yang kita ada sekarang ni, kita kena pass balik dekat Captain Blocks lah. Alright, faham. Baik, kita buka chat. Yeah, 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 yeah. Hi, just lost my mate ACC. Allah, hilang ACC ni eh, mate eh. Semoga tabah ya. Hi, V Luffy. Hey, V Luffy. Lamanya, second time. Alhamdulillah. Fast, please. Baik, Hafiz, don't care. Say my name. Hi, just lost my mate ACC. King underscore Kaido already join 4 kali rezeki. Alhamdulillah. Say my name. Hi, V Fluffy. Alright guys, jom. Dr. Evil dah curi kuasa saya. Dan saya telah beri. Doktor tu telah berikan kuasa itu kepada awak. I need your help to stop Dr. Evil. Baik, jom. Kita ni. Kita ambil dulu bash ni. Tak boleh ambil bash. Alright. Jadi sekarang ni jom. Kita terus keluar. Mana nak keluar bilik ni? Besarnya rumah dia. Okay, okay, jom. V Fluffy, comel baju. Okay, guys, hati-hati jangan terkena air. Bahaya tu. Alright, jom kita keluar. Alright, sekarang ni kita dah keluar. Oh, banyak. Dekat rumah belakang banjir, guys. Hati-hati. King, hati-hati, King. V Fluffy, hati-hati. Aris. Terbaiklah, Hafiz, don't care. Oi, jadi perempuan. Allah, Hafiz. Now that you have my power, use your super speed to get into town. Okay, jadi kita boleh gunakan kuasa yang kita dapat daripada Captain Blocks. Okay, me Barbie eh, jadi Barbie eh, jadi perempuan eh. Hati-hati. Okay guys, kita sekarang ni tengah menggunakan kuasa Super Blocks. Jangan laju-laju kat sini guys. Kena lompat-lompat. Perlahan je, ya Allah, ramai juga yang mati. Guys, hati-hati, cikedok, baik cikedok, orang itu tunggu dekat depan. Okey, kita kena pantas sikit kat sini. Okey, ke kanan. Tapi kita kena hati-hati, jangan terkena langgar-langgar barang-barang ni. Alhamdulillah. Terbaik, kita lepas juga. Alright, jauh juga, okey. Alright, the police have already blocked the street. And without my power, they don't believe I am the real Captain Block. Oh, jadi sekarang ni, jalan yang kita lalu ni ada roadblock. Lepas tu, polis tu dia nak check lah. Lepas tu, polis tu mungkin tak percaya yang kita ni, Captain ni adalah Captain Block lah. Sebab pakaian dia, this area is limited. Wearing a Captain Block's costume won't fool us. Eh, tapi dia Captain Block betul pun, abang polis. Abang polis tak percaya dia adalah Captain Block yang betul lah. Alright, macam mana sekarang ni? Tak ada jalan lain lah ni. Okay, macam mana? Kita nak ke mana ni? This area. Oh, kena turun kat sini. Okay. Turun bawah tanah. Tangga bawah tanah. Alright. Let's take the subway to the other side of town so we can get past the police. Okay, jom. Kita guna subway lah. Allah! Oh, tak boleh kena kotak ni ke? Ya, V Fluffy. Sudah V Fluffy yang comel karakter dia. Terkena guys kotak tu. Rupanya tak boleh kena kotak eh. Okay, hati-hati guys. Hup. Boleh naik? Tak boleh naik. Kita guna-guna van. Aris, King Kaido. Hati-hati King Kaido. Aris, betul ke Aris? Kita ikut saja Aris ni. Betul ke tidak Aris ni? Bawa jalan. Betul ke Aris? Macam salah je Aris. Salah lah Aris. Alah, Aris bawa jalan salah. Kita sesat dalam van ni nampak gayanya. Ah, betul guys. Alhamdulillah, nasib baik. Aris jumpa eh. Alright. Okay, kita dah seberang ke sini ke? Buka, buka, buka. Ke belakang. Eh, tapi ada butang. Tak boleh tekan lah butang. Eh, kita tekan butang ni apa benda ni? Alamak, alamak. Apa jadi ni? Oh, untuk naik kereta api. Guys. Jom, press, press. Aris, jom, jom. Naik. Sip baik. Alright. Oh, guys.
Hati-hati, kereta api bergerak eh. Tapi ada Obi dalam kereta api. Ini lain macam ni. Tapi kita kena tolong Captain Block sebenarnya sekarang ni. Alamak, budak-budak ni main mainan pula. Oh, jangan terkena mainan budak tu. Yo-yo, yo-yo. Ah, lepas. Tak adalah susah sangat dia Obi ni. Dia santai je, dia relax je. Having fun betul. Tapi objektif kita adalah kita kena pulangkan balik kuasa Captain Block ni lah. Okay guys. Dia banjir eh. Kereta api kat sini. Okay, terbaiklah. Kendall, Kendall. Come on, Kendall. You can do it, Kendall. I just lost my main ACC. Kesianlah dia. Dia baru je hilang main ACC dia. Mesti kena ban ni. Kena ban ke? Cuba komen kat bawah. Orang yang nak tahu. Kena ban ke apa? Okay, Aris. Ush. Alamak. Ini gua yang sangat busuk. Ada banyak tulang. Aris, jangan tutup mulut. Beef Luffy, jom. Ah, cikgedok. Jom, cikgedok. Alright. Macam biasalah, guys. Kalau Obi, dia mesti masuk bawah tanah punya. Masuk juga air-air yang busuk, air longkang ni. Okay, hati-hati. Oh, okay, easy saja. Okay, terbaiklah. Come on, Hafiz don't catch candle. Come on, mari sini. Hafiz don't catch, cantik spek dia. Paling stylo Hafiz don't care lah. Paling stylo lah. Oh, nampak gayanya ramai yang mengalami sedikit kesukaran di sini. Okay, kita berada di stage yang ke-12 sekarang ni. Ramai yang ni susah sikit kat sini. Cikgedok! Hafiz don't care dah. Ya Allah, Cikgedok bahaya betul lah. Awak letak pisau tembus kepala. Hafiz, bahaya lah buka pisau tu. Ya Allah, tapi tengok lipstick dia. Ya Allah, berjoget-joget angkat ketiak. Busuk ketiak awak, Hafiz don't care. Awak tak pakai deodorant. Come on, Kendall. You can do it. Yes, Kendall. Viluffy. Oh, yo. Man, it's easy. Aris kata easy. Mungkin diorang dia gunakan phone maybe susah sikit, Aris. Kita kena faham semua. Viluffy. Terbaik, Viluffy. Jom. Alright, jom. Okay, ada pokok ni. Oh, okay. Hati-hati, jangan terkena racun tu. Semburan racun tu. Okay, stop dulu. Oh, untuk keselamatan. Jangan terkena baba. Ah, Kendall! Hati-hati. Material girl, kata Hafiz don't care. Okay, jom. Kita keluar daripada tempat yang sangat busuk ni sekarang. Ah, busuk sangat tempat tu. Alright, lepas. Okay. We believe the thief dropped his evil plan. We found a few pieces already. If you can find us, the rest we will let you pass. There might be clues some. Ah, okay, kita kena cari 8 keping nota yang ditinggalkan oleh pencuri untuk membantu polis membuat siasatan lah untuk melepasi jalan ni. Jadi, jom kita cari dululah. Kita kena cari 8 muka surat, guys. Aduh, banyak pula nak kena cari. Nak kena tolong pula abang polis ni. Hah! Jumpa dah yang pertama. Alhamdulillah. Cari buku ni. Betul tu, Viluffy. Kena cari buku tu. Baru orang lagi jumpa satu. Okay, kita kena bagi abang polis ni dulu. Kena cari 7, guys. 7 lagi. Jom kita cari. Pintu ni boleh buka? Tak boleh buka. Yang ni kedua. Okay, lagi 6. Mana lagi? Yang ketiga. Alhamdulillah. Tak adalah susah, mana senang je nak cari-cari ni. Okay. Setakat ni lokasi. Okay, lagi 7. Kita kena cari. Okay, yang sini dah. Dekat belakang kereta tu. Dekat kemah tu pun ada. Okay. Senang je lah. Okay, nanti kita jumpa selepas ini. Okay, orang yang dah jumpa dah buku yang terakhir. Jadi sekarang ni nak serahkan kepada polis. Kita boleh melepasi dah roadblock tu. Aduh, abang polis ni. Alright, ada komik. After a long time of searching, here you go. Here is the last page. Thank you, Captain Blocks. Let's see what they say. Steal material from school science fair. Take control of city. Nombor 3, kita tak tahu. Nombor 4, world domination. The school you say, that's not too far from there. Come on, sidekick. Let's go stop this thief. Okay, jom. Kita hentikan perompak ni. Jadi sekarang ni kita kena berhentikan perompak ni terlebih dahulu lah. Alright. The science fair is happening inside. Let's sneak in and find Dr. Evil. Jom. Kita cari Dr. Evil tu. Aris. Tati King Kaido. Jom. Check it out. Fluffy paling comel sekali dengan Hafiz don't care. Alright, jom. Kita masuk science punya festival ni lah. Festival science ni kan. Alright. We have to stop Dr. Evil before he complete his plan. Jadi kita kena hentikan Dr. Evil sebelum dia berjaya melaksanakan plan dia lah. Okay. Tak ada masalah sangat Obi ni. Masih easy sebenarnya. Tak adalah mencabar sangat. Okey lah, not bad. Santai saja. Alright. Okey, terbaiklah. It's over, Doc.
Give me back my powers. Bagi baliklah Dr. Evil. Okay, sekarang ni dia teleport ke mana? You find Dr. Evil. Now to confront him to stop his evil deed. Okay. Unfortunately, due to Captain Block losing his power, he couldn't hold and fell, taking you with him. Okay, jadi dia tak tunjuk gambar. Mungkin ada masalah technical loading sikit. Orang ni tak dapat tengok gambar. Alright. Oh, you are under arrest. Do not resist. Oh no, it's like Dr. Evil. Oh, okay, sekarang ni orangnya dengan Captain Block kena tahan sebab Dr. Evil tu dia dah hypnotize, dia dah rasuk polis ni. Dia dah buat fikiran polis ni anggap kita penjahat. Alright, jadi apa kita kena buat ni? Hypnotize. Jadi apa kita buat ni? Memang betul. Okay, kita masuk je dalam ni. Kita reda saja. Alright. Kita masuk penjara, guys. Hafiz don't care. Aris, King Kaido, Cikgu Dok. Apa kita nak buat ni? Kena klik. Kena klik. Macam mana nak klik? Some of this bar look weak. Click the weak bar. Mana satu? Ini dia. Kena klik lagi. Kena klik. Baru lepas, guys. Kena klik. Luffy, come on. King Kaido, come on. You can do it. Kalau handphone macam mana? Klik. Klik dekat bar tu. Klik dekat tiang. Klik dekat tiang. Okey. Klik dekat tiang. Ada sensor. Press at pool. Dekat pool tu. Okey. Sekarang ni baru level 19. Viv Luffy, King Kaido, Chikadok tak dapat tekan ya sekarang. Tak dapat nak melepasi. Harap mereka dapat lepas. Okey. Sekarang ni Candle dengan AF Gaming. AF Gaming dah lepas. Candle seorang je tak dapat lepas dekat tiang ni sebenarnya. Jadi kita terpaksa gerak dulu. Candle cakap gerak je dulu. And the water park video. Thank you. I just lost my main ACC. Dia cakap. I'm your fan since the old intro. Wah, lama sangat tu. Terima kasih. Bye guys. Okey, bye Candle. Kita orang gerak dulu. Okey. Nampaknya kita terpaksa tinggalkan Candle di belakang. That go, okay. You will never escape. Dr. Evil will destroy you. Polis ni jahat, guys. Okey, jom kita lari daripada penjara ni. Viv Luffy, hati-hati Viv Luffy. Terbaiklah Viv Luffy. Alright. Setakat ni mudah saja. Ada lumpur dalam penjara. Jangan terkena lumpur. King Kaido. Kenapa King Kaido? Wait, Hora. Dia tekan semua tu. Boleh. Lepas. Viv Luffy. Lepas. F Gaming. Come on. Mana King Kaido? Terbaiklah. Dah lepas. Candle dah lepas ke? Candle dah lepas ke? Berjaya ke? Jom kita tengok keadaan di belakang jap. Orang ni sentuh touchpad dulu. Sentuh dulu apa-apa. Belum lepas. Okeylah, jom. Candle pun cakap. Yes, dia belum lepas. I see, jom. Okey. Wait. Candle lepas. Terbaiklah Candle. Quickly, let's take that helicopter over there. Dr. Evil has probably already taken control over the town by now. Okay, sekarang ni kita tunggu Candle. Candle dah berjaya melepasi dekat penjara tu. Jap. Mana Candle? Mana? Rora, wait for her. Yes, orang ni tunggu sekarang ni. Nak pusing tengok keadaan Candle. Come on, Candle. Come on, Candle. Terbaiklah. Kita sekali. Orang kita akan tinggalkan anda semua. Jom. Alhamdulillah, Candle lepas juga. Terbaiklah. Sorry. It's okay, Candle. Tak ada masalah, Candle. Kinchana, yo. Alright, jom. Kita naik helikopter ni. Candle, jom. Naik helikopter ni. Tapi Obi dia santai je. Orang ni sangat suka Obi yang santai ni. Alright, bad news. The mansion is heavily guarded. I cannot get the helicopter close enough. We will need to find another way inside. Okay, sekarang ni kita dah sampai dekat mansion tu. Cuma sekarang ni mansion ni dijaga oleh polis yang Dr. Evil tu dah hypnotize kan. Jadi jom, kita kena cari jalan lain ni. Hati-hati, guys. Dia ada tembak-tembak, guys. Dahsyat, guys. Kita ikut bawah tanah, guys. Bawah longkang, guys. Itu je jalan nak masuk ke mansion ni. Sekali lagi kita lalu bawah tanah, guys. Tak ada jalan lain dah sekarang ni. Candle, okay? Alright, Candle, okay. Viv Luffy, okay, eh? Jom, Viv Luffy. King Kaido. Tak ada jalan lain. Itu je. Alright, jom. Kita keluar balik. Itu saja jalan yang kita ada. Option itu sajalah. Okey, kita dah masuk dah mansion. Ya Allah, banjir melimpah-limpah . Okey, hati-hati. Alright, terbaiklah. Dia ada water fountain dia bocor ni. Water fountain dia terbocor. The door seems to be locked. Find a button to open it. Okay, cari button. Ini ke button ya? Ini bukan. Mana button, guys? Mana button?
Ya, ya, King Kaido, mana? Terbaiklah AF Gaming dengan Aris. Terbaik, jom, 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 pintu dah terbuka. Jom kita masuk mansion tu. Ha, terbaik. Kerja sama kita cukup baik lah, guys. Alright, masih ada Obi, eh. Agak panjang Obi ni sekarang ni. Stage 27, eh. Alright, jom kita teruskan. Hati-hati dengan kapet yang agak tiba-tiba ada bonggol ni. Alright, Dr. Evil is probably expecting us. Okay, guys, Dr. Evil dah tunggu kat depan tu, guys. That door over there is locked. Try to find 3 button. Okay, kita kena cari 3 button untuk buka pintu tersebut. Ha, ini button pertama. Click the correct book. Oh, kita kena click buku yang betul. Ah, terbaik. Wah, terbaik. Okay, satu button dah buka. Lagi 2, guys. Lagi 2, guys. Mana lagi? Mana lagi? Lagi 2. Ah, oh, atas ni, atas ni. Macam mana nak naik ni? Ada atas ni. Oh, okey, okey, okey. Orang ni tahu cara nak naik. Kita kena naik kat sini dulu. Ah! Okey, lagi satu butang, guys. Mana satu lagi butang? In this room. Mana Aris? Aris, where is it? Dah, yang ni dah. Yang ini dah. Satu lagi butang. Ah, mana eh? Satu lagi butang. Butang yang tengah. Klik je semua buku. Oh, klik je semua buku. Okey, klik je semua buku eh. Okey. Kita klik je semua buku. Masuk van. Masuk van mana, mana, mana? Oh, klik je semua buku untuk buka van eh. Okay. Klik, klik, klik. Tak ada pun. Alamak, yang ni susah sikit eh. Klik, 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 klik. Tak ada pun. Okay, tak ada pun buku yang boleh buka van tu. Alamak, tak ada pun. Ah, macam salah aja ni. Ah, the yellow or blue? Yellow or blue eh? Ah, macam orangnya dah tekan semua tak buka-buka ni. Ah, tengok van pun tak boleh. Oh, van ni boleh masuk. Guys, guys, come here. Van just boleh masuk lah. Just masuk. Ah, aduhai. Punyalah susah. Oh, oh, hati-hati. Ah, dia, dia selang seli. Saya rasa different kot untuk player. Itulah, orang dia pun rasa butang dia tu different from others player. Tak apa, kita just masuk. Biru, kuning. Lepas tu, oh, kuning. Alright, orang dia dah buka dah butang tu. Ah, mati, guys. Aduhai. Tapi orang dia dah lepas lah. Okay, setakat ni stage 28. Ambil masa sikit. Okay, kita dah lepas. Guys, orang dia dah buka pintu tu. Ah, candle. Come on, candle. Aris, jom. Ah, orang dia dah masuk dah. Alhamdulillah. Alright. Alright, semua dah masuk. Cikgu Dok boleh? Ah, boleh. F Gaming. Okey, nampak gayanya kita kena tunggu dulu mereka semua sebenarnya sekarang ni. Okey, guys, nampak gayanya ada ramai yang mengalami masalah di belakang sana. Ah, jadi kita teruskan. Hafiz, okey, dah berjaya. Alhamdulillah. Okey, jom. Do not move. Put your hands where I can see them. I know. Oh, tak nak. Orang ni tak nak letak. Orang ni nak melawan. Oh, kita terus teleport eh. Baru je nak baca. Ah, kita termasuk penjara bawah tanah pula. Okey, guys, jom, jom, jom. Kita kena melepasi. Oh, hati-hati. Ada laser. Okey. Okey. Ah! Tapi orang lagi lepaslah. Love orang. Thank you, Cikgu Dok. Orang lagi love awak juga. Easy eh. Alhamdulillah, easy juga. Okey. Oh, okey, hati-hati dengan laser ni, perangkap lantai ni. Okey. Jom, kita teruskan. Memang cukup mencabar jugalah. Tapi dia santai je lah. Orang ni sangat suka. Okay, kita dah berjaya juga keluar. I overheard that Dr. Evil says something about the construction site downtown. We should go there to stop him and fast. Okay, jom kita pergi ke construction site pula untuk hentikan dia. Kita kena panjat, guys, sekarang. Okay, naik helikopter. Wah, terbaik, terbaik, terbaik. Okay, sekarang kita dah masuk ke stage 32 eh. Sekarang 32. Alright, jom kita kat construction site. Oh, ini nampak macam kena lompat-lompat je sekarang ni. Oh, jangan terjatuh, guys. Hati-hati, candle. RIP King, King Kaido. Hati-hati, King Kaido. Oh, I just lost my ACC. Laju betul awak eh. Viv Luffy, come on. Viv Luffy, you can do this, candle. Let's do it. Ah, nampaknya, okay, kita dah masuk level 33. Nampak, come on, come on. Awak semua boleh buat. You can do this. Hafiz don't care. Terbaik, Cikgu Dok, candle. Wah, terbaik, terbaik, terbaik. Mana Viv Luffy? Viv Luffy, kami tunggu di sini, Viv Luffy. OMG, lagi. King Kaido hard ke? Oh, yang kat sini hard ke? Kita tunggu kat depan-depan sikit. Oh, oh, ni kena berjalan je. Kena lompat je lah sikit. Ah, zigzag, zigzag. Ah, lepas pun. Alhamdulillah.
Alright. Kalau lag, tukar grafik. Buat low kan, medium kan dia. Jangan buat high. Alright. Baik. Okay, sekarang ni easy. Tak ada susah mana OB dia. Just santai. That device will hypnotize the whole world. Quickly, press the self-destruct. Okay, mana ni batang ni? Butang ni ke? Bukan. Oh, ni butang ni. Kita dah tekan dah butang tu untuk apa, hypnotize balik seluruh dunia. Hope nobody presses the all three button. Ush, kena cari tiga button eh. Oh no, that button was not the self-destruct button at all. It turned on the machine. Butang yang kita tekan tu adalah, oh, ya Allah, step on three button to destroy Dr. Evil My Control. Kena tekan. Let's go, I won. Oh, dah menang lah. Oh, kita kena lompat. Oh, kena lompat. Tiga butang, okay. Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Oh, satu dekat sana. Okay. Okay. Tiga. Mati pula, guys. Ya Allah. Okay, yang ini final stage kot orangnya rasa. Level 36 ni. Okay. Hati-hati, guys. Kena buka ke semua butang je sekarang ni. Open. Alright. Butang kedua. Kita kena hancurkan mesin tersebut. Okay, hati-hati. Wait, Vifluffy. Orangnya pun tak lepas lagi. F Gaming, hati-hati, guys. Ya Allah. Agak sukar jugalah di sini eh. Okay, lepas. Lepas juga akhirnya dah hancurkan dah mesin tu. Congratulations, you stop Dr. Evil and save the day. Yes, kita berjaya selamatkan bumi ini eh. Oh, namun belum habis lagi. Belum habis lagi. Okay, kita terus marah ke depan. Alright, great job sidekick Dr. Evil has been stopped and I got my power back. Hey, kita berjaya. Sekarang ni Dr. Evil kena tahan. Hey Doc, welcome back. I will get you next time, Captain Blocks. Next time. Alright Dr. Evil, time to put you away for good. Dia kena tahan dah, guys. Jadi kita dapatkan bash dulu. Bash. Yeah, you beat Dr. Evil. Kita berjaya kalahkan Dr. Evil. Alhamdulillah. Baiklah guys, apa pendapat anda tentang Obi ni? Pada pandangan orang ni, dia ni hobi yang paling santai dan seronok. Jumlah panjang dia memang cukup terbaik. Tak adalah sekejap, tak adalah lama sangat. Apapun, kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye semua. Bye-bye Aris. Bye-bye Chikido. Bye-bye Candle. Bye-bye AF Gaming. Bye-bye King Kaido. Dan bye-bye I Just Lost My Main ACC2. Dan juga bye-bye Vifluffy dan juga Hafizon K. Bye-bye semua. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye.